Okey, penonton CCTV, kalau tadi kita dah lihat dah Lara Alana menari. Hari ini kita sebenarnya ada cabaran. Kita nak Lara Alana asingkan coklat mengikut warna bowl. Warna mangkuk. Boleh. Lara okey ya? Boleh. Suruh Lara okay. Duduk atas ni. Awal Syam mungkin boleh bantu Lara. Boleh. Masukkan. Masukkan dalam mulut masing-masing. Okey, not yet. This one red. Blue deh. Blue. Okey. Orange. What color is this? Masukkan lagi. Red. Ini macam nak masuk mulut. Put here. Bila mikir lah. Kali aku boleh makan ni. Put here. Okey, lagi. Okey, lagi. Red, blue. Blue bubur sini. Bubur sana. Okey, orange. Oh, dia suka kalau orange. Nampak? Lagi. Ni blue ni. Ajar anak kita bahasa Inggeris kan? So memang daripada awal lah memang nak kena sticking macam ni. Memang daripada awal lah. So siapa-siapa mak bapak kena jumpa awal dulu. Kita campurkan bahasa sebab saya dengan Syah ni dah ajar dia bahasa Melayu. Tapi kita punya pembantu Filipino, okay. Dia cakap bahasa Inggeris. Dah sekolah dia pun English. So kita macam bila kita cakap Melayu dia buat macam tak faham. Macam cakap dengan Syah kita kena cakap orang putih kot ni sebab... You okay. Win. Kita ucapkan terima kasih kepada awal. Terima kasih banyak.